Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Badru Akli hari ini. Hari ini saya akan membincangkan tentang topik penyalahgunaan barang terlarang di kalangan Institut Pengajian Tinggi iaitu penyalahgunaan dadah, topik 3. Pada beberapa hari yang lepas, saya ada menulis dan membincangkan sebab pertama dan kedua gejala penyalahgunaan dadah di kalangan pelajar Institut Pengajian Tinggi dan pada kali ini pula saya akan membincangkan sebab ketiga mengapa perkara negatif ini terjadi dan saya akan kaitkan sedikit dengan ajaran Islam. Hal ini demikian kerana ajaran Islam merupakan panduan yang terbaik bagi menangani perkara sebegini dan memberi kesedaran kepada mangsa najis dada. Tajuk besarnya ialah penyalahgunaan barang terlarang di kalangan pelajar institusi pengajian tinggi iaitu penyalahgunaan dada. Hari ini saya akan membincangkan topik ketiga atau lebih sinonim sebab ketiga, mengapa perkara ini terjadi, iaitu remaja kurang ilmu pengetahuan tentang dadah. Mengapa saya mengaitkan dengan remaja? Remaja ialah salah satu golongan IPT. Golongan IPT terdiri daripada golongan-golongan remaja. Itulah yang saya ingin kaitkan. Video kali ini saya akan menerangkan lebih lanjut. Sebelum saya pergi kepada topik yang saya ingin bincangkan, saya akan pergi kepada Mendadak menurut pandangan agama Islam, tidak terdapat hukum atau larangan khusus daripada Al-Quran atau Hadis Rasulullah, tetapi secara umum Al-Quran dan Hadis melarang setiap Muslim menegati perbuatan-perbuatan yang keji dan merosakkan diri. Oleh kerana Islam sentiasa memuliakan umatnya dan menganjurkan kehidupan yang sejahtera, maka larangan-larangan keras telah dimeteraikan supaya setiap individu tidak terjebak dalam kebinasaan. Ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis yang menjadi dalil haramnya, benda-benda yang memabukkan hanya dihususkan kepada arak sahaja. Oleh kerana itu, di dalam penetapan hukum selain daripada Al-Quran dan hadis, Jumhur, ulama' telah berpendapat bahawa ijma' ulama' Dan kias juga merupakan sumber yang ketiga dan keempat bagi menentukan sesuatu hukum. Oleh kerana itu, hukum dada tidak terdapat ditentukan dengan dalil-dalil daripada Al-Quran dan Hadis. Tetapi akan ditentukan daripada sumber yang keempat iaitu Al-Qiyas. Imam-imam yang empat, Syafi'i iaitu Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki dan Hanbali tidak memberi sebarang fatwa mengenai dada. Kerana pada masa itu, dada belum lagi wujud Dada hanya lahir di akhir tahun 100 dan 107 Hijrah di masa permulaan kerajaan Tata. Para pendengar yang saya hormati sekalian, mengikut fatwa yang dikeluarkan oleh Mufti Al-Masriah Al-Sabiq, iaitu bekas Mufti Mesir Al-Syeikh Hassanin Mahfluf dalam kitabnya Fatwa Al-Syari'iyah, muka surat 184, bahawa dada adalah haram hukumnya dari segi penggunaan, pemberian dan membuat jualan perniagaan mengikut mazhab Syafi'i dan Asyik Al Al-Islam Ibni Tania dari ulama Hambali Syekh Al-Islam Ibn Tamiyah membuat fatwanya berdasarkan kepada beberapa aspek antaranya dada boleh memabukkan dan berbahaya kepada manusia dan masyarakat seluruhnya maka adalah termasukkan dalam kategori hadis Artinya, tiap-tiap yang ini saya akan membunyikan hadisnya Berdasarkan maksud bahasa Melayu, tiap-tiap yang memabukkan adalah haram. Ya ini daripada dipetik daripada hadis Bukhari dan Muslim. Dan tiap-tiap benda yang memabukkan walaupun dari apa, -apa jenis sekalipun ia, dinam ia, ia dinamakan juga hamar. Ini jelas dalam sebuah hadis. Tiap-tiap yang memabukkan adalah hamar. Ya ini arak. Dan tiap-tiap hamar itu hukumnya adalah haram. Para pendengar sekalian. Khama ini ialah arak. Jelas, dalam hubungan ini, dada mempunyai pengaruh yang amat keras terhadap perasaan dan akal fikiran penggunanya. Mereka yang menghisap dada akan lupa kepada dirinya, agama, keluarga dan dunianya, serta perasaan dan akal fikiran penggunanya. Mereka yang menghisap dada akan lupa kepada dirinya itu yang saya ingin tegaskan di sini lebih daripada itu dadah juga akan mengganggu kemunian jiwa dan menghancurkan moral kaum keluarga meruntuhnya ibadah dan melemahkan perasaan untuk melaksanakan kewajipan kepada Allah Subhanahu Wa Taala diri keluarganya dan masyarakat saya simpulkan sebagai saya simpulkan apa yang saya nyatakan ini menjadi sesuatu yang mudah okey jika kita boleh lihat hari ini di media-media sosial ataupun kita ambil daripada contoh-contoh di komuniti kita orang-orang yang terdekat, kita lihat dua orang. Apabila dua orang menghisap dada, dua orang mengambil dada, dua orang menjadi ketagi. Dan apabila dua orang menjadi ketagi, dua orang menjadi hayal. Hayal mereka lupa tentang diri mereka dan sekali kutu lupa kepada pencipta dan agama dan agama dan aturan agama. Itu yang saya ingin simpulkan. Seolah-olah hayal, seolah-olah lupa. Ibu Al-Baita berpendapat bahawa penggunaan darah sekalipun sekadar satu dirham telah menjadi mabuk. Maka apatah lagi penggunaan yang lebih daripada itu yang membawa seseorang itu kepada peringkat hilang pertimbangan telah, telah, hilang pertimbangan telah menjadi mabuk. Maka apatah lagi penggunaan yang lebih daripada itu yang membawa seseorang itu kepada peringkat hilang pertimbangan. Akalnya bahkan boleh membawa seseorang itu kepada jenayah pembunuhan. Ibnu Hajar Al-Hatami Al-Maki berpendapat bahawa penggunaan dada boleh membawa berbagai-bagai bahaya dan kerosakan dari segi keagamaan dan kemasyarakatan. Al-Qurafi dari ulama Maliki dan Ibni Thami al Hambali telah mengeluarkan kata sepakat bahawa ijma ulama tentang hukum haramnya dada. Okey, kita lihat hari ini. Kita tengok para-para uh, orang, orang yang melakukan jenayah ditangkap. Apabila mereka disoal siasat, di di balai polis ataupun di penjara apakah tujuan mereka melakukan jenayah mereka adalah untuk mencari untuk mendapatkan wang untuk mendapatkan duit hanya apa hanya untuk membeli dadah ha. statistik menunjukkan perkara ini terjadi banyak statistik kita boleh kita boleh lihat di laman web Jabatan Perangkaan Malaysia sendiri saya memetik ayat daripada Al-Imam Ibn Tahmiyah saya memetik ayat Al-Imam Ibn Tamiyah dalam kitabnya iaitu Al-Siyatus Syariah berkata Sesungguhnya adalah hasyis iaitu ganja itu haram dan dihukum dengan had ke atas orang yang menggunakan sama seperti dengan had ke atas peminum-peminum arak Hukumnya kalau wudud sama dengan empat kali sebatang rotan Dari segi lain ia adalah merosakkan akal dan tabiat badan manusia dan ia adalah penghalang daripada ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ingatan sembahyang dan dia termasuk ke dalam kumpulan sesuatu yang diharapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya dan Rasulnya ya ini Nabi Salak, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daripada Arab pada lafaz dan makna Pengharaman dada bukan sahaja kepada sesiapa yang memakannya, malah juga kepada sesiapa yang berniaga, membuat, mengedar, memunggah dan sebagainya sebagai perbidalan sabda Rasulullah SAW. Ertinya, sesungguh, sesungguhnya, Allah Subhanahu SWT telah mengharamkan arak dan harganya dan dan sabdanya lagi Allah Subhanahu Wa Taala telah laknatkan arak sepuluh perkara orang yang memerahnya tempat pemerahan orang meminumnya orang yang membawanya orang yang ditawarkan kepadanya orang yang menuangkannya orang yang menjualnya orang yang memakan harganya orang yang membelinya dan orang yang dibelikan kepadanya okey di sini saya ingin simpulkan haram itu dari segi orang yang membuatnya segalanya orang yang menuangkannya daripada semuanya segalanya adalah haram dan orangnya akan dijatuhkan hukum berdosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pergi kepada Dr. Ahmad Sayuki Al-Fanjari. Di dalam rancangannya yang disiarkan oleh majalah Al-Wahlu Islam keluaran Februari 1985 menyebutkan bahawa daripada dalil-dalil yang disebutkan dada itu adalah lebih besar haramnya daripada arak dan tiga sebab utamanya ialah dada menghilangkan akal, kerana ianya bukan sahaja membawa kepada mabuk Tetapi juga membawa kepada hilang akal dari itu Ia adalah haram Dadah membawa kebinasaan harta denda, Harta benda kerana ianya membawa pengangguran Pada pemula dan juga pembelajaran lebih besar daripada Arab. Maka dari itulah adalah haram Dan dadah membawa kepada kebinasaan jiwa Kerana ia menyebabkan si penagih mati lebih awal Dengan sebab itu adalah haram Awak ciptakan Para adik, para, para, pendengar sekalian, Allah ciptakan badan kita ni dengan sempurna, dengan penuh kasih sayangnya adalah untuk berbakti kepada jalan yang benar. Apabila orang ini, orang-orang yang sebegini tidak bertanggungjawab, tidak ada rasa bertanggungjawab, mereka melakukan ini. Sebab itulah mereka mereka di muka air Allah. Mereka mendapat khianat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Para adik sekalian. Dan saya ada saya ada menegaskan tentang pengangguran tadi. Mengapa syarikat-syarikat dan kerajaan Malaysia sendiri menolak menolak orang-orang yang ada kes jenayah dadah ini? Kerana mereka ini akan mendatangkan kesan-kesan negatif contohnya kepada sebuah-sebuah syarikat itu dan akan memburukkan reputasi. Contoh, kita dari Amerika, seorang pelabur daripada Amerika Syarikat, kita nak ke nak pelabur kepada syarikat yang mempunyai pekerja-pekerja yang bereputasi buruk? Tak nak kan? Saya sendiri mengambil bidang perniagaan saya tahu macam mana. Menggunakan dadah dapat diibaratkan sebagai perbuatan membinasakan dan membunuh diri. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 29 bermaksud, "Janganlah kamu membunuh diri kamu kerana sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha belas kasihan kepada kamu." Firman-Nya lagi di dalam surah Al-Baqarah ayat ayat 195 bermaksud dan janganlah kamu mencampakkan diri-diri kamu kepada kebinasaan Mengisap dada amat membahaya dan membawa kepada kedurjanaan dan membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Majah bermaksud tidak boleh membuat bahaya dan membalas bahaya. Majlis Raja-Raja dalam mesyuarat yang ke-126 yang diadakan pada 24 Februari 1983 Setelah mengimbangkan pendapat jawatankuasa fatwa, Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam telah membuat keputusan berikut. Sebarang penyalahgunaan termasuk penyalahgunaan dadah hukumnya di sisi syarak adalah haram dan dengan itu adalah ditegah sama sekali dan dadah hanya boleh digunakan untuk tujuan perubatan yang sah mengikut syarak. Okey, saya ditegakkan banyak sekali hukum dadah tapi bila ini digunakan dengan betul, hukumnya adalah harus. Kita boleh rujuk di dalam kitab-kitab agama ataupun kita boleh tengok ceramah-ceramah agama. Mereka mengatakan dadah ini adalah jika digunakan dengan cara yang betul, contohnya perubatan, ini adalah harus. Ha. Para pendengar yang saya hormati sekalian, sebarang penyalahgunaan termasuk penyalahgunaan dadah hukumnya di sisi syarak adalah haram. Ha. Maksudnya kalau haram tu ia dari segi penyalahgunaan. Ha. Macam yang kita tengok sekarang ni, makgian-makgian, penagi-penagi dadah. Mereka itu ialah penyalahgunaan dadah. Ha pening saya nak mengulas topik ini banyak kali penat saya tegaskan tapi kenapa masih banyak lagi di luar-luar sana yang yang kenapa masih banyak di luar sana terjadi gejala-gejala ini saya tidak faham. Daripada dari di atas jelas kepada kita bahawa dadah lebih bahaya daripada arak. Hukum menggunakan dadah di dalam Islam ialah haram. Malahan lebih haram daripada arak. Perbuatan menggunakan dadah membawa kepada kebiasaan diri. Perbuatan ini amat dimukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dosanya amal besar. Dadah tu dia boleh banyak. Dia boleh merusakkan imuniti badan, organ-organ dalaman dan sebagainya. Kita boleh lihat di YouTube sendiri kita tengok apa kesannya kepada penagih-penagih dadah ini apabila mereka overdose dan sebagainya. Akhirnya hidup mereka habis kepada maut. Itu saja. Ah sebab tu Allah sungguh Allah menegah Allah menegah di dalam di dalam di dalam Al-Quran. Al-Quran awak kiaskan dengan hadis. Al-Quran memang sungguh indah. Berdasarkan sepotong ayat saja kita boleh mengembangkan, mengembangkan kepada gejala-gejala lain-lain. Ia ialah sebuah kitab yang sesuai kepada peredaran zaman. Tuan-tuan dan tuan-tuan para pendengar sekalian. Saya pergi kepada topik utama yang saya ingin bahaskan hari ini iaitu topik remaja kurang ilmu pengetahuan dadah. Remaja banyak remaja sekarang kurang ilmu pengetahuan dengan dadah. Kerana ramai-ramai remaja di negara kita masih lagi kurang mengetahui tentang dadah dan tahap bahaya kesan dadah tersebut. Mereka ni, kebanyakan remaja-remaja ini mempunyai perangai yang degil. Baik apabila umpama masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Ah ha, itulah remaja-remaja sekarang. Ah ha, kita orang pergi ceramah, pergi ke mana-mana tapi mereka menganggap itu perkara yang remeh. Perkara yang membosankan itulah daripada mereka tidak tahu ini datanglah pula sikap ingin mencuba. Ah ha, sebab mereka tidak tahu so ada yang jenis noh remaja yang dekil mereka nak merasa nak merasa sendiri macam mana ha, macam mana ha, rasanya rasanya ha, rasanya menghisap dada. Ha, itulah jadinya. Lepas tu ibu bapa tidak memainkan peranan masing-masing untuk mendidik anak-anak mengelakkan daripada dadah. Daripada topik yang saya lepas saya menyi menyimbang saya ada Membincangkan tentang peranan kekeluargaan Institusi kekeluargaan Jika ibu bapa itu Tidak memainkan peranan dora, Inilah jadinya Ah, ha, tuan-tuan yang ada sekalian, saya tolong, tolonglah saya ingin saya ingin merayu, saya ingin ibu bapa, ibu bapa di sana agar peka terhadap perkembangan anak mereka sentiasa memberi perhatian yang penuh kepada anak-anak mereka. Kerana ibu bapalah adalah ibu bapa ialah adalah salah satu elemen yang mencorakkan masa depan anak-anak mereka saya pergi kepada pengetahuan. Okey, kita banyak kita buat kita pada hari ini. Sekolah-sekolah hanya mementingkan Subjek yang ingin difokus Sekolah-sekolah Sekarang ini kita membincangkan kepada topik institusi pengajian tinggi Kita tengok institusi pengajian tinggi Menawarkan bidang-bidang Bidang-bidang seperti engineering Perniagaan dan sebagainya Mereka hanya memfokuskan kepada bidang-bidang ini Program-program seperti dada Mereka kurang Kita boleh melihat sendiri Kita boleh melihat sendiri sebagai bukti-bukti di internet Statistik-statistik Yang yang didapat dan komen-komen orang luar Komen-komen pelajar APT itu sendiri Tentang kepuasan terhadap Pokemon-pokemon ada ke program tentang dada? Ada tu memang ada tapi sedikit. Saya saya sendiri saya sendiri pun tak faham kenapa. Lagi satu, mereka tidak memfaat, mem tidak mereka tidak memanfaatkan um, gadget, gadget mereka dengan betul. Mereka hanya menghabiskan gadget, masa dengan gadget mereka dengan habis dengan permainan game video. Uh, maksudnya maka patut je tentang pengetahuan dadah ilmu-ilmu ini saya menyuruh pihak kerajaan ataupun pihak-pihak yang berwajib melakukan sesuatu aa, sesuatu yang aa, sesuatu yang boleh menimba ilmu para-para institusi pengajian tinggi secara tak langsung me me seperti aktiviti aktiviti ataupun permainan game yang boleh memberi mereka ilmu dan sebagainya. Saya sudah saya hampir saya hampir akhir saya hampir menghabiskan kata-kata saya. Saya ingin menegaskan bahawa uh, saya ingin memberitahu tolonglah saya mohon sangat. Anak-anak anak-anak yang berada di institusi pengajian tinggi dan ibu-ibu bapa yang ibu mempunyai anak-anak mereka tolonglah sedar. Ambil tahu tentang ambil tahu tentang dadah ni keburukannya di mana kita boleh gunanya di mana di mana tentang keburukan yang kita boleh lepas tu akibatnya agar kita dapat melahirkan generasi yang bebas dadah sekaligus sekaligus membentuk masa depan negara yang cerah dan mengha, dan kita boleh apabila masa depan negara cerah sekaligus kita boleh mengharumkan nama negara kita cukup sampai di sini saja saya ingin meng, saya ingin ulaskan tentang topik ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama saya Muhammad Badrul Akli bin Safi i. sekian terima kasih